lembu. Orang nak korban lembu ya. Itu je budak ni. Kita nak, kita boleh lepas makan. Makan dan sekarang kita nak pergi ke Rock Garden. Okey, jap kita mandi sungai. Rock Garden. Dengan tu. Okey, sekarang kita dah sampai. Seminyak jap. Cantik pula mural dekat depan ni. Macam nak hujan. Okey, dekat tengah ni ada dataran Rafflesia Gopeng. Cepat sikit. Ambil kat sana lah, tahan sikit. Dia tak tandai dah sini. Ya ke? Dia dah. Kira memang laluan dalam. Rumah kampung ada. Ambil kat rumah kampung. Sampai ke kawasannya. Jauh lagi apa? Hidupan ni. Yelah, dah sampai dah ni. Yang sampai dah. Gaharuti Valley tu atas tu. Nampak tak ada macam bukit-bukit sikit. Tu yang bukit yang rendah sikit ni. Dia macam ala-ala Cameron Mini lah. Mini Cameron macam tu. Oh, ini masjid. Ini masjid nak pergi kak? Untuk orang masjid tu. Tapi boleh je lah. Boleh tak mana? Tanya adik. Adik dah rasa biasa. D3 Cafe. Haa, elok juga cafe ni. Kau titik ke dia boleh buat? Haa. Wow, tak tengok lagi depan tu. Kak ni yang tanah-tanah ni. Oh, tak siap lagi kot. Oh, dia kan tak siap lagi. Dah sampai tepi. Wow. Ni cantik. Kalau kita nak, kita boleh sewa yang kat situ. Ya. Ni baru nak buat. Toilet dah. Toilet. Dia kat tepi. Ni akan santai. Bila baru keluar daripada gimbal. Walaupun mandi. Mandi tepi ni. Wah, wow, cantiknya. Tengoklah bilik dia. Cantik. Saya jual lah. Wah. Wow. Wow, ramai ya. Terparking je lah tempat hari tu kalau ada. Ni buat ke? Kita pun kita masuk sampai ujung, kita tengok ada parking tak? Kalau sini takut tak ada parking. Dia pak ambil kamu orang, Mak. Okay. Tak boleh, ada budak-budak bahaya. Anak orang. Jom. Jom. Cepat, jalan depan. Jalan depan mana? Baik-baik, Mak. Mak tengah sikit, Mak. Mak ke tengah sikit. Mak ke tengah sikit tu. Hai. Kita nak pergi mandi. Mandi-mandi. Okey ke semua? Air ke toilet? Eh, dah pergi toilet sini. Haa lah, tempat lompat. Depan-depan tu. Kita boleh ni sini tau. Haa, ikut nenek tau, ikut nenek. Ayah tu okey tak? Ayah pergi toilet. Nombor ni lah. Arif, the rocket boss. Ambil gambar mamak. Jom kita ambil gambar kat sini. Nak hujan lah. Hujan rintik. Hujan rintik lah weh. Atia, tunggu Daddy. Oh, nak ikut Adam. Okay. Depan lagi tau. Sampai tempat yang cetek. Ke nak tanya ayah? Arik the rocket boy. Kenapa rocket? What is this? Geram. Ini ayah depan. Jom. Arik. Pulang. Tunjuk ayah. Arik. Dia tengok hati lah. Dia tengok hati. Yang ni deras sikit. Depan tu dia tak deras sangat dekat tu. Kan? Tu elok kan? Ha, situ. Ha, yang cakap. Jom. Tapi tempat dia best kan? Kalau nak buat macam family day ke boleh lah kat sini. Tempat dia sangat luas dan cantik.
Tu dua ringgit boleh lah. Dua ringgit. Sini. Ke depan. Ayah tu. Ha? Tak yalah. Landai ayah boleh turun. Tak, dekat hujung tu ada tempat duduk tau sebenarnya. Ha? Ada kerusi kat hujung tu. Tak, depan lagi sikit je. Jom, depan lagi sikit. Ada. Kita bawa kereta. Ha, bawa kereta pergi sana. Ha, ya betul. Senang. Depan lagi ada tempat duduk. Ada kerusi, kerusi batu tu. Ya apa eh? Ha, depan lagi sikit. Boleh tak lalu? Jom. Boleh. Boleh je kan lalu tengah ni? Weh, baby kamu tak bawa ke? Bawa lah baby kamu. Bawa je bagi dia ni. Bagi dia rasa ha air ni. Macam Atia dulu pun. Kecil-kecil bawa lubuk timah. Eh, duduklah. Tak bawa baju eh? Ni, tak duduk kat ni. Ada batu yang tinggi. Mana mak? Tak takutlah. Sit. Boleh. Sit. Eh, dia tak gelih. Ah, awak sejuk tak? Dia tak. Boleh duduk ke? Tak boleh kan dia nak duduk? Sejuk ke? Sejuklah. Sejuklah. Weh, dia dah hantar kat kaki. Weh, bagi kaki aku nak makan. Tak lagi. Kan? Buh, cepat. Ha? Tengok kamera. Sini, hati lah. Nampak ke? Nampak. Okay, hati dah tiga. Tarik the rocket pun. Gambar you tak ada pun. Best tak? Ha? Tak habis. Timer. Nampak aja, nampak aja. Ya. Hujan. Ya, buat rendam. Cuka dah, cuka. Bila mandi? Habis kat masa. Jalan je. Dia takut. Aita kat main dengan dia orang kat sini. Kat sini ya? Weh, bestnya. Dalam sini. Sini je lah. Okey dah tu. Arik dah tidur. Nak tidur tu memang nak mandi ya. Tapi dah tak boleh dah. Hujan. Tak, Arik tu tak ada dalam tu lah. Mak rendang-rendang lah kaki dulu. Oh, dah jam. Tinggal 2 minit. Okey, berenang sayang. Kata berenang. Eh, jangan buat yang tu. Ha, berenang. Kaki. Okey, kaki je gerak, tangan tak payah. Ha, okey. Berenang pula dah. Budak ni. Betul. Sejuk.
Daddy, dia dekat dengan dia. Jadi buat apa korang? Ni nak berenang. Ilaha ilawa pulak ni pun. Berenang. Lagi. Itu baru ni. Lepas ni, lepas ni. Okey, hati habis. Okey, lawan. Kita tengok dulu lawan yang enam. Ya ke? Alah.